Kanan darah tinggi atau hipertensi merupakan ancaman kesihatan yang serius di Malaysia. Dikenali sebagai pembunuh senyap, penyakit ini selalunya tidak menunjukkan gejala awal namun boleh membawa kepada komplikasi yang lebih serius seperti serangan jantung, strok dan kegagalan buah pinggang. Menurut Tinjauan Kebangsaan, Kesihatan dan Morbiditi 2023 dianggarkan sebanyak 29.2% orang dewasa di Malaysia menghidap darah tinggi. Lebih membimbangkan, sebahagian besar daripada mereka tidak menyedari keadaan tersebut sehinggalah berlakunya komplikasi. Gaya hidup moden yang tidak sihat seperti pemakanan tinggi karam dan lemak, kurang bersenam, merokok serta tekanan hidup yang tinggi antara menyumbang kepada peningkatan kes darah tinggi di negara ini. Oleh itu, peningkatan kes darah tinggi telah menimbulkan kebimbangan terhadap tahap kesihatan awam negara dan ia merupakan isu kesihatan serius yang memerlukan perhatian semua pihak agar kita dapat mengurangkan kadar penyakit darah tinggi dan membina kehidupan yang lebih sihat dan produktif. Baik itu dia laporan yang disediakan untuk anda sebagai mm -hmm. pembuka kepada topik kesihatan kita pada hari ini darah tinggi dan strok dan eloklah tanpa melengahkan masa kalau kami memperkenalkan yeah. tetamu <laughs> di studio supaya kita boleh terus memulakan perbincangan kita banyak ilmu-ilmu info-info yang kami nak kongsikan bersama dengan anda. Mm -hmm. dan kami minta juga lah untuk soalan-soalan yeah. daripada penonton uh, hantarkan banyak-banyak insya-Allah insya-Allah kita akan panjangkan kepada tetamu kita. Kita nak perkenalkan mm -hmm. uh, tetamu di studio Dr Wan Muhammad Ibrahim Wan Azman selaku pakar Klinikal Radiologi neuro intervensi jabatan pengimejan bioperubatan pusat perubatan universiti malaya terima kasih doktor ibrahim ha terima kasih ah. kerana nyebut saya assalamualaikum selamat sejahtera panjang sikit amat ah, sejahtera doktor kan? okey baik bercakap mengenai darah tinggi dan strok ni mm -hmm. doktor yang pasti kami nak mulakan dengan bertanya kepada doktor apakah kaitan darah tinggi dengan strok adakah seseorang yang mempunyai darah tinggi akan mendapat strok ataupun kalau tak ada darah tinggi pun boleh dapat strok ha Okey. So, um mula-mula saya akan bagikan uh, apakah itu definisi darah uh, darah tinggi okay. dan stroke. Okey. Baik. Okay. So, uh, stroke dulu. Stroke itu kalau kita tahu uh, kita familiar dengan serangan jantung. Mhm. Mm okay. Tapi stroke itu adalah serangan otak. Okey. Ha. Okey. So, so, um stroke boleh menyebabkan lumpuh. Mm -hmm. ha, kelumpuhan dan pesakit akan menjadi cacat. Okey. Ha. Okey. Baik. Uh, kalau pesakit yang stroke ha. dia boleh mendapat kecacatan yang kekal. Ah so dia perlukan bantuan untuk hidup. Baik. So kehidupan dia tidak akan sama sebelum ni. Ha. <laughs> so pesakit stroke ini membebankan negara. Pada tahun 2014 Baik. kita buat dia buat survey berapa banyak perbelanjaan untuk pesakit-pesakit stroke ini sebanyak 200 juta ringgit hmm. untuk rawatan strok okay. di ward sahaja. Okay. Oh, wow. okay. Ha, itu belum uh, termasuk dengan uh, kehilangan punca pendapatan mm -hmm. uh, ataupun penjagaan di rumah, rehabilitasi. Okay. So and then, patient yang strok ni, 50% patient yang strok ni berada di umur bawah 60 tahun. Ha, okay. Maksudnya apa? Dia adalah umur yang kita tengah bekerja. Mm -hmm. ha, So contohnya uh, seorang ayah ataupun seorang suami ya yeah. uh, umur 40 tahun 50 tahun masih bekerja masih memberi uh, apa uh, uh, support untuk family uh, ketika itu mendapat stroke uh, maka hilang pun pendapatan untuk yeah. keluarga itu. Mm ha -hmm. uh, okey. So uh, betapa seriusnya stroke ini. Mm -hmm. uh, so tapi apakah pula darah tinggi itu? Ha. Yeah. Uh, so apa kaitan darah tinggi dengan stroke? Mm -hmm. So darah tinggi ni pula dia adalah uh, high pressure, high blood pressure. Normally kita punya blood pressure adalah 120 over 80 okay. systolic over diastolic. Mm -hmm. ha, tetapi kalau tekanan darah tinggi, selalu dia ia me melebihi 140 over 90. Okay. Maksudnya, bila kita cek kita punya tekanan darah, pergi jumpa doktor. Uh, tekanan darah kalau tekanan darah kita melebihi paras itu, so kita boleh labelkannya sebagai pesakit tekanan darah tinggi. Okay. Ha, so up Apakah kaitan mm -hmm. macam soalan nawat tadi mm -hmm. apakah kaitan darah tinggi dan strok okey so bila pesakit ada darah tinggi tekanan yang tinggi uh, ataupun pressure very high pressure to the blood vessel uh, to the uh, artery mm -hmm. kan, akan menyebabkan artery itu mengeras oh. uh, mengeras menebal okay. dan menjadi rapuh okey ha so bila macam kita tahu dia ada blood supply to the brain Betul. kan daripada kita punya salur darah mm -mm. bila pasien yang ada tekanan darah tinggi salur darah menjadi sempit ha itu boleh menyebabkan stroke iskemik kita panggil mm -hmm. ha kerana tidak cukup blood supply to the brain okey faham mm -hmm. ha okey sebab blood supply tak cukup oksigen tak cukup ya yeah. maka tisu di otak okay. akan rosak dan mati faham ha, faham okey itu satu, hmm. kita panggil ischemic stroke. Okay. Ha, tidak cukup, blood supply. Okay. Yang kedua, macam saya cakap tadi, kerana uh, salur darah itu telah rapuh, dia senang pecah. Mm -hmm. ha, bila pecah, dia berlaku pendarahan di otak. Okay. Okay. Ha, itu kita panggil hemorrhagic stroke. Okay. Ha. So, dua um, ischemic stroke dan hemorrhagic stroke mm -hmm. boleh menyebabkan tisu otak damage, okay. ha, rosak. So, ha, boleh menyebabkan... Um, Hilang ingatan. Ya. Ha kelumpuhan, mm hilang -hmm. ingatan, tidak boleh uh, bla, uh, apa bertutur dengan baik. Mm -hmm. uh, so itulah kaitan antara um, darah tinggi Gigi dan, dan uh, stroke. stroke. Okay. Wow. Kita dengar terkenci, ni uh, terperinci ha. dan juga kita kata mendapat sedikit um, tamparan juga yang yeah. mana daripada darah tinggi uh, yang mungkin faktornya tadi yang dikongsikan um, di laporan tadi tu mm -hmm. berkenaan gaya hidup, pemakanan, merokok dan sebagainya boleh menyebabkan uh orang um, kata um, serangan otak uh, yang tadi dikongsikan Dr Ibrahim tadi hmm. tu tapi soalan saya um, Doktor, untuk stroke tadi tu macam mana kita nak tahu simptom-simptom awalnya okey uh, simptom-simptom awal stroke eh okey so um, kita dia ada pneumonia dia mm -hmm. kita panggil FAST uh, fast okay. uh, sebab FAS. stroke ni serangan otak mm -hmm. so kita kena cepat kita kena identify apakah simptom-simptom dia okay. F untuk apa face okay. ha, face maksudnya bila kita suruh uh, pesakit senyum Oh, uh, rasa ketarik ah ha, ha, pastu dia muka dia akan jatuh Pahal. sebelah kita okay. panggil uh, senget sebelah mm. maksudnya okay. dia tak boleh senyum ah ha, itu F okay. face face okey mm. A for arm mm -hmm. okay dia akan lemah separuh badan mm -hmm. ha, daripada dia sama ada lemah ataupun dia akan rasa kebas mm -hmm. ha, separuh badan daripada muka tangan hingga ke kaki. Okay. Ha. So, macam mana kita nak tahu dia lemah ke tak kita akan suruh pesakit okey, uh, angkat kedua-dua belah tangan. Mm -hmm. So, one arm will drop. Oh. Ha. Okay. So, dia tak boleh angkat kedua-dua belah tangan. Mm -hmm. Ha, itu yang kedua. Mm -hmm. Arm. Okay. okay. Yang ketiga adalah F, speech. speech. Ha, maksudnya bila kita suruh dia bertutur, mm -hmm. uh, bercakap. Um dia akan uh, kita panggil slurring of speech. Ah uh, dia tidak boleh bercakap uh, dengan lancar. Ah okay. uh. uh, dia akan bunyi pelat mm -hmm. ataupun kita akan sebut okey. Uh, Encik cuba cakap uh, nama saya adalah sekian sekian. Yeah, ha, okay. Nanti kita tak faham apa dia cakap. Ah, okey. Okay. So F A S tadi face tadi mm -hmm. kita dah dengar. Arm, mm -hmm. kita suruh angkat tangan lemah okay. and then T S uh, speech okay. and T apa? Uh -huh. T uh -huh. ha, time. Ah time dia bukan simptom tapi maksudnya apa dia kena cepat kita kena call 999 mm -hmm. call ambulance mm -hmm. bawa ke hospital dengan segera okay. ha, kerana apa stroke ni boleh dirawat ha stroke sekarang ada rawatan okay. boleh dirawat dengan syarat dia kena dirawat dalam golden window oh 4.5 jam sahaja. Uh -huh. lebih daripada 4.5 jam kalau rawatan diberikan uh -huh. chance untuk dia pulih adalah rendah Hey. Kalau dia dirawat dalam masa 4.5 jam uh -huh. dirawat, ha, cas untuk dia pulih kepada normal chance dia adalah lebih tinggi Okay, okay baik kena cepat mm, fast betul fast, fast yeah? mm, face arm um, uh, speech, speech and, and time time. time. ok ha, baik okay. doktor uh, kebiasaannya seperti yang doktor kongsikan mm -hmm. tadi tekanan darah tinggi uh, dikaitkan dengan gaya hidup kita tetapi ada juga mereka yang uh, mendapat darah tinggi ini disebabkan oleh genetik mungkin mm. uh, his, sejarah keluarga mereka betul. adakah ianya betul dan saya nak kaitkannya juga dengan satu soalan penonton mm. salam mm. doktor saya nak tanya kalau dulu dulu saya pernah kena darah tinggi dan ayah saya pun sekarang stroke sebab darah tinggi adakah saya akan lebih berisiko juga untuk kena stroke Okey so faktor genetik mm. tu betul Okey so okay. uh, kalau ada ibu bapa ataupun keluarga yang ada sejarah uh, darah tinggi mm -hmm. uh, maka uh, kita pun ataupun anak-anak pun uh, higher risk of uh, mm. uh, hypertension akan uh, mendapat darah tinggi Okey dan mm. um, pesakit Uh, kalau dia ada darah tinggi macam saya cakap tadi pesakit darah tinggi dia akan ada higher risk of uh, stroke mm -hmm. uh, so sama juga kalau dia ada sejarah ayah dia ada sejarah darah tinggi ayah dia ada sejarah stroke sure. so patient pun dia akan ada risiko yang lebih tinggi berbanding orang lain yang ah. tiada family history of uh, stroke and uh, hypertension. Okay. Uh, maksudnya, dia pun akan ada risiko yang lebih tinggi. Oh, okey. Dalam Doktor sentuh berkenaan uh. dengan orang kata genetik ini, uh. jadinya kalau lah mungkin uh, generasi di bawah ini, bagaimana untuk kita atasi ataupun hmm. mungkin rawatan segera wala walaupun kita rasa macam kita ni okey, apa yang perlu kita lakukan? Okey, so um, darah tinggi ni uh, adalah... Uh, dia tak ada simptom. Okey. dia kita tak boleh tahu uh, apakah simptom uh, darah tinggi. Ya, Macam uh -huh. simptom strok kita tahu tadi. Betul? Yang saya terangkan tadi fast. fast. Entah-entah um, Fatin dengan uh, sugi. sugi pun yeah. uh, ada darah tinggi betul uh, be ha, sebab kita tak tahu mm -mm. melainkan kita melakukan pemeriksaan berkala okey ha, kita buat medical check up regular medical check up mm -hmm. kita check as simple as that Okay. Ha, kita check kita punya tekanan darah ha. Okay. okay. Ha, so, okey kalau yeah. ada tekanan darah tinggi boleh uh, uh, macam biasalah mm -hmm. lifestyle food Makanan, tu semua kan? macam kita nak cakap Ulang dan ulang benda yang sama. Kena ada kawalan ni lah. Ya, yeah. lah, yeah. lah, betul. Uh, baik dan Doktor melalui mm. pembacaan saya, WHO World Health Organization telah mengeluarkan statistik mengatakan yang hipertensi adalah antara faktor utama dalam kalangan ibu mengandung yeah. uh, yang meninggal dunia. Hmm. Adakah ianya berkait rapat dengan uh, persalinan secara normal? Bolehkah mereka bersalin secara normal dan apakah antara risikonya bagi ibu mengandung? Okey. Um uh, so bila pesakit uh, ibu yang mengandung mm -hmm. uh, dan uh, ada darah tinggi, sejarah darah tinggi. A uh, usually kalau a uh, dia dah ada komplikasi mm -hmm. macam jadi a uh, jantung dia sudah lemah. Mm -hmm. uh, ataupun kerosakan buah pinggang. Okay. Uh, daripada uh, tekanan darah tinggi, selalunya doktor dia takkan galakkan uh, pesakit untuk mengandung. Ah uh, okey tapi kalau pesakit tu memang dia ada darah tinggi mm -hmm. and then tekanan darah uh, dia adalah terkawal ah uh, usually tidak ada masalah uh, okay. dia boleh mengandung seperti biasa tetapi mm -hmm. uh, mm -hmm. uh, mm -hmm. tetapi uh, tetapi dia perlu dapatkan um, apa tu pemantauan yang rapi okay. uh, oleh pakar ONG. Mm -hmm. Baik. ha so macam kalau orang mengandung biasa katakanlah dia normal biasa dia boleh pergi klinik kesihatan mm -hmm. untuk um, buat uh, check up check untuk up dia yeah. mengandung tapi pesakit yang ada darah tinggi ni dia kena special okay. uh, dia kena rawat terapi oleh pakar okay. uh, and then dia kena makan ubat darah tinggi bukan mm -hmm. sebarangan ubat darah tinggi mm -hmm. ubat darah tinggi yang selamat untuk kandungan okey uh, dia ada banyak jenis darah tinggi okay. and then komplikasi tapi dia ada risiko je mm -hmm. kalau uh, you ada darah tinggi risiko you tak sama dengan orang yang normal okey faham uh, so kalau orang ada darah tinggi dia boleh menyebabkan risiko kepada ibu dan mula menyebabkan risiko kepada Ayak bayi juga. Hmm, okay, hmm. kalau risiko kepada ibu, kita panggil pre-eklampsia. Yeah. Pre-eklampsia ni adalah dia ada darah tinggi dan boleh menyebabkan kerosakan organ-organ di dalam badan. Hmm. Contohnya organ hati, organ buah pinggang ataupun otak itu sendiri. Hmm. doktor menuju ha. kepada bayi atau kandungan? Ibu. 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 Okey, ibu. Okay, ini adalah risiko kepada ibu. Hmm. Ha. boleh menyebabkan kita panggil pre-eklampsia. Katakanlah um, dia dah sampai tahap yang teruk, dia boleh menyebabkan sawan ah. kepada ibu itu. So mm -hmm. ha, itu ada risiko kepada ibu. Okay. Ha. And then dia boleh uh, risiko yang lebih tinggi untuk mendapat serangan jantung mm -hmm. dan juga stro ha, untuk pesakit uh, yang darah tinggi dan mengandung. Okay. Okay. And then risiko kepada bayi pula. Okay. Bayi itu. Uh, dia boleh menjadi bayi pramatang. Okey. Ah, ha, maksudnya dia biasa kita tunggu 40 minggu mm -mm. tapi kadang-kadang 30 minggu dia dah keluar sebagai so, okay. bayi pramatang. Betul. Mm Okey. -hmm. Satu yang kedua, mm -hmm. uh, bayi tu boleh jadi kecil kita panggil uh, intrauterine growth mm -hmm. retardation. Okay. Growth dia retard. Retard. Ah uh, because of the hypertension, uh, bayi tu akan menjadi kecil. Mm -hmm. uh, Okey. Uh, tu ada risiko, tak semestinya berlaku itu. Boleh bye. ada risiko yang dan seterusnya Uh, untuk bayi pula dia punya uri tu kita panggil uh, boleh terpisah dekat mm -hmm. dia punya rahim. Okey. Oh. Ha. Uh, kita panggil abrupt placenta. Okey. Uh, itu pun boleh berlaku. Mm -hmm. uh, so tapi kalau tekanan darah yang terkawal, mm -hmm. uh, kita dapat elak risiko risiko um uh, yang saya sebutkan tadi. Mm -hmm. okay. And then yang soalan tadi you cakap boleh ke dia mengandung biasa? Mm -hmm. Boleh. Okay. Uh, tak ada masalah kalau Me, kalau tiada komplikasi yang saya sebutkan okay. tadi, tekanan darah terkawal, mm -hmm. ma, tetapi katakanlah tiba-tiba pesakit uh, tekanan darah tinggi tidak terkawal, okay. terdapat komplikasi yang saya cakap pre-eclampsia mm -hmm. ataupun uh, dia kena sawan, maka pembedahan caesarean section perlu Pergi. dilakukan. Okay. Mm -hmm. Ataupun induksi awal perlu dilakukan untuk menyelamatkan ibu. Yang oh. penting kita kena menyelamatkan ibu dulu. Mm -hmm. okay. uh, baru bayi. Okey. Uh. Dan ini ada potensi yang tadi tu bayi pramatang tu kan sebab uh, secara ah uh. uh, kan? Uh -uh. Okey, sebelum kita nak bacakan komen, boleh tak saya nak tanyakan uh, juga Dr Ibrahim yang mana lah ibu tu sebelum uh, dia mengandung, dia hamil, dia tak ada pun uh, dia tak ada pun masalah kecemani darah hmm. tinggi dan sebagainya. Hmm. So waktu uh, mengandung itu uh, baru tahu ada ada darah tinggi. Jadi selepas melahirkan Adakah darah tinggi tu boleh dirawat dan boleh hilang ataupun macam mana? Okey. Um mengandung itu sendiri boleh menyebabkan darah tinggi. Mm -hmm. Kita panggil uh, pregnancy induced hypertension. Uh, sebab um bila ada uh, kandungan di dalam badan, mm -hmm. fisiologi badan um ibu itu berubah. Okey. Ha. Uh -huh. So kadang-kadang uh, hormonnya berubah, fisiologinya berubah um, Uh, apa tu dia punya heart beat dia berubah uh, so kadang-kadang dia lagi-lagi uh, ada lagi-lagi kalau itu adalah kandungannya pertama pertama oh, uh, okey uh, itu adalah kandungan pertama and then kadang-kadang uh, tekanan darah adalah tinggi ketika mengandung saja mm. uh, next selepas mengandung uh, I amin mean selepas uh, melahirkan anak uh, dia akan monitor uh, kata ke kalau okay, kalau dia ada darah tinggi tanpa mengandung kita uh, doktor selalu akan bagi ubat uh, mm. darah tinggi tapi lepas melahirkan anak katakanlah tekanan darah sudah normal kan okay. dan biasa jaga stok ah okay, okey lega Baik. dengan benda ni yeah. <laughs> <laughs> okey saya ada yes. nak bacakan uh, NGL okay. uh, juga ini daripada penonton kita lah. Yeah. Um, sekejap. Okay. komen-komen hmm. banyak yang berkaitan dengan treatment okay. rawatan hmm. yang mungkin kita akan tanyakan kepada doktor selepas kita dalami lagi topik ni. Jadi banyak komen daripada Surida hmm. Haziq Rajis, sekejap lagi kita bacakan. Tapi doktor, mungkin juga kita boleh bertanyakan kepada doktor berkaitan dengan aktiviti-aktiviti lasak sebab mereka yang mempunyai tekanan darah tinggi. Kadang-kadang hmm. uh, memang dah biasa suka buat tekanan aktiviti-aktiviti uh, seperti bermain badminton, cycling dan sebagainya, apakah risikonya? Mm -hmm. Dan kalau kita boleh mendalaminya dari, dari sudut um, hubungan intim ber, uh, antara pasangan, pasangan juga sebab itu juga memerlukan tenaga yang Betul. banyak kan? Mm -hmm. Jadi mungkin doktor boleh kupas lebih lanjut mengenai ini. Risikonya doktor. Ya. Yeah. Okey, risiko melakukan uh, aktiviti-aktiviti uh, bersukan, bersukan ataupun uh, hubungan intim. Yeah. betul. Uh, kalau pesakit yang mempunyai darah tinggi. Ya. Yeah. Um sebenarnya tak ada masalah. Ah, uh, maksudnya kalau pesakit itu uh, ada darah tinggi mm -hmm. uh, dan terkawal mm -hmm. uh, ingin melakukan aktiviti-aktiviti yang uh, orang panggil strenuous uh, mm -hmm. exercise atau yeah. any apa-apa uh, aktiviti -apa So tak ada masalah. Boleh. Ha. kalau tekanan darahnya terkawal okay. and then um, pemakanan ubat yang um patuh dia punya pemakanan mm -hmm. ubat tetapi um uh, tetapi uh, kalau pesakit itu melakukan aktiviti-aktiviti tadi, tiba-tiba dia ada rasa susah nafas. Okay. Sakit dada. Hmm. -mm. Berpeluh uh, yang uh, macam orang kena serangan jantung. Mm -hmm. ha. so, ah. Yeah, Maksudnya kena stop. Okey. Nah, ah, ah But... maksudnya a ah, maksudnya dia tak boleh nak um, terima dia punya tekanan. Ha, oh, nah, eh. nah, ah. maksud mm -hmm. because ah, bila kita buat aktiviti-aktiviti ini, kita punya heart beat meningkat. Mm -hmm. And then tekanan pun dia akan meningkat. Ah, kadang-kadang dia akan shoot up. Tekanan darah boleh shoot up. Okay. Ha. Ah, And then uh, tadi yang mengatakan hubungan uh, kelamin hubungan yeah. intim tadi itu pun tak ada masalah kalau mm -hmm. orang yang ada darah tinggi mm -hmm. uh, tetapi uh, hubungan intim ni kadang-kadang boleh bagi uh, boleh merendahkan tekanan darah kerana apa kerana hubungan ini uh, bersama pasangan dia mm -hmm. akan meriliskan hormon-hormon oh. yeah. uh, kita panggil uh, dopamin okay, uh, ah yeah, uh, yeah. ataupun oksitosin uh, mm -hmm. semua hormon hormon ni kita panggil happy hormon. Ya. Yeah, okay. uh, patient uh, dia akan berasa euforia, dia akan mm -hmm. dia akan rasa uh, happy mm -hmm. uh, happy hormon uh, tekanan stress apa semua uh, ini semua tak ada masalah dia okay. boleh um, orang kata uh, rasa uh, apa tu kawalan kendirilah mungkin kan uh, kita kawalan tahu. kendiri ah uh. uh, maksudnya boleh mm -mm. tak ada masalah tetapi uh, orang yang ada darah tinggi ni kadang-kadang katakanlah tekanan darah dia tidak terkawal mm -hmm. boleh macam saya terangkan tadi dia boleh merosakkan salur darah. Okey. Oh. Ha so kadang-kadang pesakit ini ada ada masalah ereksi. Uh, okay. Ha kerana salur darah yang rosak oleh mm -hmm. tekanan darah tinggi tadi. Okey. Ha. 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 ha itu adalah salah satu uh, masalahlah. Mm -hmm. ha. ha ataupun yang kedua ubat darah tinggi itu sendiri. Okey. Ha macam saya terangkan tadi ada banyak jenis ubat darah tinggi ada ubat darah tinggi yang boleh menyebabkan masalah ereksi okay. ha so katakanlah uh, pesakit yang ada darah tinggi boleh berbincang dengan doktor mm -hmm. kata kalau you ada masalah ini, ya you cakap uh, maybe ubat yang dipakai uh -huh. maybe tidak uh, jenis dia adalah tidak sesuai untuk dia. Uh -huh. Okey, faham. Boleh dapatkan ubat yang sesuai lah. Side ha. effect okay. lah dia disebabkan oleh ubat. Side effect ubat darah tinggi ubat. itu sendiri boleh menyebabkan. Oh, Okey, okay, ya. doktor, okay, kita nak bacakan a uh, hmm. ini komen daripada Su Rida. Yeah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, mengenai darah tinggi dan stroke uh, bulan 2 baru ni family saya Uh, baru kena serangan minus stroke uh, stroke sebelah kanan disebabkan tekanan darah dia tinggi mencecah 160 190. Sebelum ni dan soalan dan soalan uh, saya jika tekanan darah tinggi apakah rawatan yang perlu diambil? Doktor. Okey. So macam saya cakap tadi, um stroke tu boleh disebabkan oleh iskemik mm -hmm. ataupun hemorrhage. Mm -hmm. ha. So uh, daripada um, yang soalan ni saya pun tak pasti mm -hmm. dia adalah pendarahan uh, otak mm -hmm. ataupun um, kurang uh, bekalan oksigen ke okay, otak. Ah okay. okay. ha, okay. Tapi um, selalunya kalau tekanan darah dua-dua um, tekan, boleh. Mm -hmm. uh, iskemik boleh, hemorrhagic boleh. Kalau tekanan darah yang tinggi uh, katakanlah Um, pesakit itu ada tekanan darah tinggi dan mm -hmm. uh, dia ada simptom-simptom yang saya terangkan tadi mm -hmm. FAST tadi okay. uh, maka apa yang dia perlu buat? Dia perlu segera datang ke hospital dalam tempoh 4.5 jam yang saya cakap tadi, mm -hmm. golden hour uh -huh. uh, kalau dia dapatkan rawatan rawatan apa yang kita boleh berikan? Ah, uh. Ini menarik uh, rawatan apa? Yang saya cakap apakah rawatan? So, rawatan stroke stroke ischemic mm -hmm. ini adalah saya cakap stroke iskemik sebab iskemik darah beku dia dah tersumbat mm -hmm. ke salur darah otak you bayangkan pipe dah sumbat mm -hmm. okey tak ada supply to mm -hmm. the brain so dia boleh kita boleh bagi ubat cair darah okay. Okay. Uh, ubat cair darah namanya thrombolysis mm -hmm. so, mm -hmm. uh, So kita boleh caikan uh, black clot tu okay. and then saluran darah tu akan terbuka kembali. Okey. Ha ada chance untuk dia terbuka kembali, okay. ada chance untuk pesakit sembuh kembali. Ha. -ha. Doktor uh, uh. bercakap mengenai rawatan. Bagaimana pula dengan uh, rawatan belon dan juga stain? stent, stent uh, stain stain yang ya. Di diperkenalkan tu. Oh, okey. Um so uh, okey, so dalam uh, macam saya terangkan tadi, uh, Darah tinggi itu boleh menyebabkan salur darah menjadi keras dan tebal mm -hmm. dan saluran itu akan menjadi sempit. Ha, nah, sama dia macam jantung. Yeah. Cuma Cuma macam Macam saya cakap tadi. Sama dia. It's the, is the same. Ah, Heart oh. attack, brain attack is the sama. same. Okay. Ha, nah, you punya salur darah atherosclerotic, kita panggil intracranial atherosclerotic disease. Mm -hmm. Maksudnya, mm -hmm. Uh, instead dekat uh, jantung yeah. salur darah tu tersempit, dia sempit tapi dekat otak okay. nah, mm -hmm. So pesakit-pesakit uh, ini mm -hmm. kita panggil uh, TIA, dia kita panggil transient ischemic mm -hmm. attack. Pesakit-pesakit mm -hmm. ha, ini dia akan ada simptom stroke, tiba-tiba dia baik. Okey. yang fast tadi tu? Ah, ha, mm -hmm. yang fast tadi tu. Ha, Okey, dia lumpuh separuh badan, satu jam kemudian dia sembuh sendiri okay. tanpa okay. apa perawatan. Okay. Ah, okay. ha, sebab salur darah tu dia sempit saja. Okay. Dia tak blok. Okay. Dia baik. kena bezakan. Okay. Dia tak blok habis. Okay. Dia sempit saja. Okey. Pastu dia lepas tu tiba-tiba dia stroke balik. Mhm. Mm Pastu dia sembuh balik. Okey. Ah. Ha. Okey, so dia ada dua rawatan kalau macam ni. Macam mm -hmm. uh, patient ni semada kita akan bagi rawatan medical treatment, Okay. maksudnya kita bagi ubat cair darah. Okey. Ah, ha. katakanlah kita dah optimumkan dia punya medical treatment. Mm -hmm. Still ada simptom TIA tu. Mm -hmm. Stroke? Okey. Mm -hmm. Stroke okey. TIA. Mm -hmm. Haah. So kita boleh bagi option balloon dan stenting. Okay. Sama okay. macam jantung. Okey. <laughs> tapi kenapa benda ni uh, kenapa kita benda sama je macam jantung kenapa? alah sama yeah, je kenapa? Yeah, apa yeah. yang hebat sangat? Uh -huh. tapi you kena faham. jantung ni adalah otot yang mengepam. Okay. it's a muscle. Yes. it's very strong. tapi brain ni dia macam apa tahu? macam tahu. Mm. very soft, yeah. very delicate. Mm. any one mistake mm -hmm. kan? the blood vessel can burst. Yeah. Uh, boleh pecah, pendarahan. Dan tisu otak akan mati dan rosak. Okey. Okay, ha. So, ini okay. bukan... Risiko dia besar juga. Risiko ah, dia besar. Dia okay. bukan macam stent dan uh -huh. uh, angioplasty. Konsepnya sama. Baik. Tapi jenis stent dan belut uh, angioplasty dia... Uh, adalah teknologi dia adalah lagi mahal okay. boleh saya cakap baik. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. baik tapi doktor saya nak selitkan satu uh -huh. soalan okay. uh, memandangkan kita dah pun sampai di penghujung ini uh -huh. kalau bagi mereka yang nak dapatkan rawatan balon dan juga stent <laughs> arterial hmm. otak tu, adakah kalau katakanlah dah stroke dah lebih 10 tahun boleh dapatkan ataupun tidak disyorkan ataupun banyak lagi yang perlu di analisi, analisa dia ok macam saya cakap tadi uh, pasien ini dia salur darah dia tak tersumbat mm -hmm. 100%. Dia mm. hanya sempit sahaja. Dan simptom tu pun come and go. Okay. Ha, kejap ada, kejap tak ada. Ha and then and then uh, pesakit yang saya cakap kita dah optimumkan dia punya medical treatment dengan uh, anticoagulation. coagulation mm -hmm. uh, and then, still ada simptom tu. Pesakit-pesakit okay. inilah yang kita boleh uh, buat angioplasty dan uh, stent tu. Tapi selalu kalau dah 10 tahun mm. tu dia biasa bekas 10 tahun lah. biasanya okay. dia recent recent okay, recent. okay. faham mm -hmm. faham baik okay. Dr. Ibrahim uh, di penghujung uh, si, um, uh, perbincangan kita mungkin ada nasihat juga doktor dan saya nak tanya mitos atau tidak berkenaan dengan katanya kalau kita ni seorang yang amarah dan sebagainya <laughs> boleh orang um, kata uh, berlaku darah tinggi itu betul ke doktor oh uh type A personality ah. ke. In the moment <laughs> mungkin kita check blood pressure uh -huh. we tinggi. kena tengok blood uh, pressure dia. boleh uh, dia kalau orang panggil orang yang suka marah-marah mm. kan sikit-sikit uh, dia salah sikit pun tak boleh. Mm, okay. kan, uh, itu boleh menyebabkan darah tinggi? Ah boleh. Boleh. Oh, uh, okay. so, mm. orang cakap check uh, a uh, relax kan. Mm -hmm. uh, so. Memang ada ada time memang kita kena marah Baik. tapi tapi kalau kawal. benda yang tak perlu hmm. jangan marah. Okey. Ha, right. Dan visual <laughs> yang kita sedang saksikan sekarang ini adalah prosedur untuk apa ni doktor? Belon dan juga uh, ini kan? Uh, stand tadi kan? Ah betul. So ini adalah angio uh, suite di PPUN. Ah. Uh, wow. Itu adalah uh, kita punya consultant lah Prof Khairul. dan dia melakukan lakukan <laughs> uh, angiogram uh, okay. Uh, okay. Uh, mm -hmm. untuk otak. Okey. So dia akan pancer wow. di groin. Mencui di groin dan then uh, bubuh kaititer, uh, oh, okay. okay, and wire from nah, the groin all the way to the abdomen, okay, mm -hmm. all the way to the chest and all the way to the neck and then go to the brain. Right. Uh, dengan kaititer dan wire yang um, teknologi sekarang ini kita boleh sampai ke atas otak. Wow. Okay. Uh. Okay. Okay. Dan uh, nasihat Dr Ibrahim untuk penonton-penonton hmm. supaya kita terus menjaga gaya hidup yang sihat dan juga kita tak nak loncat peratusan darah tinggi atau stroke ini meningkat di Malaysia. Okey. Um simple. Ha ah. Simple je dia. Simple benda yang sama kita cakap hari-hari. Uh, ha -hari, uh, kan. Ah uh, makanannya sihat, okay. makanan yang seimbang, yeah. uh, makan sayur, mm -hmm. buah-buahan. Senam. Uh, minum <laughs> air um apa yang banyak. <laughs> uh, minum air banyak, jangan minum uh, manis. Yeah. Uh, yeah. Uh, lepas tu tidur yang cukup. Ha uh, okay. uh, uh, And then uh, berhenti merokok. Yeah. Uh -huh berhenti vape, uh -huh. kurangkan alkohol. Oh, uh, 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 lepas tu um, kurangkanlah benda yang Macam stres. Macam stress, mana pula stres dengan dalam <laughs> stress <laughs> dalam hidup tu itu penting kan sebenarnya? Huh? Untuk kita kawal tekanan hidup. belajar kawal uh, emosi kita, uh, kawal. Uh, yelah, you uh, kawal emosi yeah. um, exercise yeah. exercise is the one way of um, mm. apa tu untuk kita release, release kita punya stress yeah. ha. betul, betul okay. baik saya rasa rata-rata kita semua dah tahu bagaimana Aa, tapi sahaja buat tak tahu kan. kita kadang-kadang perlukan peringatan benda <laughs> okay. benda ni nampak simple but, but no. that is the, the way lah itulah solution, langkah yeah. kita langkah yeah. awal mm. lah untuk mm. kita mengurangkan baik terima up. kasih kami nak ucapkan apa kepada ini? Dr. Wan Muhammad mm -hmm. Ibrahim Wan Azman atas perkongsian yeah. pada hari ini dan banyak yang doktor telah dalami dan berkongsi bersama dengan kami Terima kasih, kasih banyak-banyak doktor banyak, Dan kami harapkan apa yang dikongsikan hari ini uh, Bermanfaat buat kita Pasti. semua Menjadi mm -hmm. peringatan Supaya kita jaga diri kita sendiri Kalau kita tak jaga siapa lagi Nak tolong jaga Aa, Jadi sayangilah diri ya. anda Dengan melakukan uh, segala kata gaya hidup yang boleh Menyihatkan anda dan juga keluarga anda okay. Kita nak berhenti rehat Kembali selepas ini Banyak lagi pengisian di Wanita